Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And also very good morning to all my students. Let's continue our lesson on the topic of light independent reaction. So again, please remember our topic today's lesson is light independent reaction. We are focused on one important cycle dinamakan sebagai Kelvin cycle. So nama dia tu adalah Kelvin, C huruf besar ya. We had learned about our first phase, iaitu carbon fixation phase. Now we are focused on our second phase, iaitu reduction phase. This is very important phase. Nama pun reduction. Reduction ni tolong ingat tentang redox reaction, oxidation and reduction. So perkataan reduction ni bermaksud the molecule accept the electron ataupun molekul tersebut accept hydrogen atom. Dalam carbon fixation phase pada previous lesson, kita dah faham bagaimana perbentukan 3-phosphoglycerate. Kita dah belajar tentang pembentukan 3-phosphoglycerate dalam fasanya pertama iaitu carbon fixation. Sekarang apa yang berlaku kepada 3-phosphoglycerate ini? 3-phosphoglycerate tersebut akan menerima phosphate group daripada ATP. Nampak ya? Ada satu phosphate group, sekarang jadi dua phosphate group. Phosphate group yang pertama, phosphate group yang kedua. So each molecule 3-phosphoglycerate ni menerima phosphate group daripada ATP. So ATP ni donate phosphate group dia, transfer phosphate group dia, dan dia jadi ADP, adenosine triphosphate, 3 fosfat. Sekarang jadi adenosine diphosphate, 2 fosfat. Mana pergi lagi satu fosfat? Satu fosfat telah dihantar transfer to the 3-phosphoglycerate. Jadi 3-phosphoglycerate sekarang ada 2 fosfat group. 2 fosfat group yang ada tadi menjadikan molekul ini dinamakan sebagai 1,3-bisphosphoglycerate. Carbon number 1 ada phosphate group, carbon number 3 ada phosphate group. 1,3-bisphosphoglycerate ini akan menjadi glyceraldehyde 3-phosphate. Di mana kamu akan dapati NADH ini menjadi NADP+, kehilangan hydrogen atom. Apabila NADPH ni kehilangan hydrogen atom, maka NADPH melakukan oxidation. Hydrogen atom tadi dihantar kepada 1,3-bisphosphoglycerate. 1,3-bisphosphoglycerate mendapat hydrogen atom. Kalau kita dengar perkataan mendapat hydrogen atom, accept hydrogen atom, maka dia mengalami reduction. So 1,3-bisphosphoglycerate reduce kepada glyceraldehyde 3-phosphate. Mari kita tengok satu persatu dengan baik tentang diagram ini. Each molecule 3-phosphoglycerate undergo phosphorylation. So yang ni undergo phosphorylation. Perkataan phosphorylation ini maksudnya dia menerima phosphate group. So 1,3-bisphosphoglycerate menerima phosphate group. Each molecule of 3-phosphoglycerate undergo phosphorylation. Maksudnya dia menerima phosphate group. So each 3-phosphoglycerate undergo phosphorylation from ATP. So ATP bagi phosphate group to form 1,3-bisphosphoglycerate. So 1,3-bisphosphoglycerate. What happened to 1,3-bisphosphoglycerate? 1,3-bisphosphoglycerate reduce. Nampak ya, dia reduce. Yang ni reduce. Dia reduce into glyceraldehyde 3-phosphate. Kenapa dia reduce? Sebab NADPH donate electron. Maka NADPH ni oxidize into NADP+. So yang ni oxidize. Highlight satu kali arrow ni. Yang ni highlight dengan sekali lain. Ini reduce. Maka there are 6 glyceraldehyde 3-phosphate. Ada 6 semuanya ya. Dekat sini ada 6. Ada semuanya ada 6. Okay, saya tak tunjukkan ya.
ada 6, ada 6, ada 6. Semuanya ada 6 molekul of glyceraldehyde 3-phosphate form. Tetapi daripada 6 ni, only one of G3P used to synthesize the sugar. Daripada 6 ni, hanya satu sahaja yang dibuat menjadi sugar. Okay, digunakan untuk sugar. Rest, yang lain, another 5 G3P recycle to regenerate back 3 molecule of RUBP. Yang ni semua ni akan digunakan untuk recycle. Recycle ni nanti kita akan bincangkan macam mana kita bincangkan tentang recycle ni. So, highlight perkataan phosphorylation. Highlight perkataan reduce. So, the whole step ini kita panggil reduction. Sebelum kita tengok lebih lanjut, apa kata kita fahamkan diagram ini dahulu. Masih ingat lagi tak apakah molekul ini? Ini adalah ribulose biphosphate RUBP. Kalau saya tanya kamu apa function dia? Function dia adalah carbon dioxide acceptor molecule. Dia penerima carbon dioxide. So, carbon dioxide fix into RUBP molecule ni. This process catalyzed by Rubisco. Dia membentuk 6 carbon intermediate. 6 carbon intermediate ni unstable. Dia split kepada 2 molecule of 3-phosphoglycerate. So, kalau ada 3, maka dia akan jadi 6. So, 6 molecule 3-phosphoglycerate undergo second phase reduction. Semasa reduction ini, 3-phosphoglycerate undergo apa ni? Undergo phosphorylation daripada ATP. So, ATP bagi phosphate group kat dia. So, ATP convert kepada ADP. And then, 3-phosphoglycerate ini forming 1,3-bisphosphoglycerate. Semuanya ada 6 molekul, ingat lagi? Ada 6 molekul, maka 6 ATP diperlukan. 1,3-bisphosphoglycerate, ingat lagi tak diagram ni? 1,3-bisphosphoglycerate is reduced. Kenapa dia reduce? Sebab dia menerima hydrogen atom. Terima hydrogen atom daripada siapa? Daripada NADPH. NADPH oxidize kepada NADP+. So, berbentuk 6 molecule of glyceraldehyde 3-phosphate. 6 semua terbentuk. Daripada 6 ni, 1 G3P used for the sugar synthesis. Another 5 is used for the recycle back into the Calvin cycle. 5 lagi ni akan digunakan untuk recycle back. So, mari kita tengok bagaimanakah proses recycle tersebut. Proses recycle itu dinamakan fasa ketiga, iaitu regeneration of the carbon dioxide acceptor. Masih ingat lagi carbon dioxide acceptor? Ia adalah molekul RUBP, ribulose biphosphate. Ada berapa semua glyceraldehyde 3-phosphate yang akan recycle? Ada sebanyak 5. So, 5 molecule of G3P. 5 molecule of G3P, highlight 5 molecule. Dia akan disusun semula, rearrange into 3 molecule of RUBP. So, 5 molekul ni, setiap molekul dia 3 karbon, 18. Susun semula jadi 3 molekul, ada 5 karbon, 18 juga. Jadi, jumlah dia sama. Cuma disusun semula sahaja. Dalam proses rearrange ni, highlight perkataan rearrange ni, dia memerlukan lagi molekul of ATP. Sebanyak 3 ya. So, fahamkan dekat situ. So, nama proses ini adalah regeneration of carbon dioxide acceptor RUBP. Mari kita tengok balik the whole diagram ni supaya kita faham. Mula-mula sekali, the Calvin cycle ni ada 3 fasa. The first phase adalah carbon fixation. During carbon fixation, 3 molecule of carbon dioxide fixed into 3 molecule of RUBP. RUBP act bertindak sebagai carbon dioxide acceptor, forming 6 carbon intermediate. This process catalyzed by Rubisco. 6 carbon intermediate ni stable ke tak stable? Unstable, maka dia akan split immediately kepada 3-phosphoglycerate. Maka dia 6 molecule of 3-phosphoglycerate terbentuk. 3-phosphoglycerate ready for the second phase, reduction. Semasa reduction, 3-phosphoglycerate undergo apa ni? Ingat lagi proses ini? Proses ni kita panggil phosphorylation. Undergo phosphorylation from ATP. ATP convert kepada ADP. 6 ATP digunakan, 6 ADP dihasilkan. ATP ni datang daripada mana? Datang daripada light dependent reaction. Ingat lagi kan?
Dan dia hasilkan ADP. ADP pula pergi juga balik kepada light dependent reaction. 1,3 bifosphoglycerate undergo anak panah ni. Anak panah ni kita panggil apa? Reduction. Sebab dia menerima hydrogen atom. Dia terima daripada siapa? Dia terima daripada NADPH. So NADPH oxidize kepada NADP+. NADPH datang daripada mana? Datang daripada light dependent reaction juga. Hasilkan NADP+, pergi ke mana? Pergi balik kepada light dependent reaction. Ada berapa semua glyceraldehyde 3-phosphate terbentuk? Ada 6. From 6 molecule of glyceraldehyde 3-phosphate, only 1 G3P used for the sugar synthesis. And the 5 G3P are rearranged back into the Calvin cycle. 5 molecule of G3P undergo third phase, iaitu regeneration of the carbon dioxide acceptor, RUBP. G3P is rearranged back into ribulose biphosphate, and this process required another ATP sebanyak 3. So ada 3 campur 6, 9 ATP digunakan. Ada 6 NADPH diperlukan. 6 campur 3, 9 ADP dihasilkan balik. Ada 6 NADP plus juga dihasilkan balik. So yang ini ni akan digunakan balik dalam light dependent reaction. So yang ini adalah product of light dependent reaction digunakan untuk Calvin cycle. Ini produk daripada Calvin cycle digunakan pula untuk light dependent reaction. Maka benda ni saling bergantung antara satu sama lain. So itu saja pelajaran kita hari ini. Fokus, faham dan jelas. Ya semua. Bye.